bagi orang kafir apabila dia melihat satu ciptaan yang hebat mereka memuji-muji saintis dia beri anugerah tu beri anugerah ni kan ada saintis yang boleh cipta kereta yang sangat laju melebihi kelajuan jet dia punya kelajuan boleh melepasi kejaduan jet perang ha. dia punya laju tu laju sangat oh semua memuji-muji dapat award hebat tapi kita orang Islam, orang beriman, bila nampak ada manusia yang sangat bijak macam tu, sangat hebat macam tu, kita terus apa? Subhanallah, Maha Suci Allah. Allah Ya Hakim yang Maha Bijaksana Allah berikan pinjaman kebijaksanaan kepada dia Allah Ya Rashid yang Maha Cergas Allah jadikan otak dia memang cergas lah Allah Ya Alim yang Maha memiliki segala ilmu pengetahuan Allah berikan sedikit ilmu pengetahuan yang pelik pada dia kita orang Islam bila melihat sesuatu kehebatan ke kemajuan ke ke apa-apa pencapaian yang pertama nampak Allah dulu lepas tu boleh je nak puji orang tu bukan tak dipuji tahniah tahniah excellent hebat ha boleh je puji lepas tu bukan kata tak boleh puji sebab bukan mudah juga dia nak capai uh, pencapaian tu dengan habis masa tenaga buat kajian demi ke, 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 kajian kita tak rajin nak buat kajian macam ni tu tetapi orang Islam orang beriman cara pandangnya berbeza mula-mula keluar subhanallah Allahu akbar Allahu akbar tahniah tahniah hebat hebat ha macam tulah kaedahnya kita nak pu puji anak pun mula dengan puji Allah dulu Subhanallah hebat anak umi. Alhamdulillah Allahu akbar. Tahniah, tahniah bang. Ah ha, contoh kan. Subhanallah. Sebab apa? Semuanya, semuanya. Kan semuanya daripada Allah yang Malik yang Maha memiliki. Masya-Allah. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jaga Allah, pelihara Allah, Allah pasti akan menjagamu. Allah mesti akan pelihara dirimu daripada mudarat ke, daripada kerosakan ke, daripada kesakitan, Allah pasti menjagamu. Hatta ketika kamu sakit macam mana pun kamu tetap dalam jagaan Allah. Subhanallah. Allah pasti menjagamu. Siapa yang menjaga Allah kamu akan dapati Allah berada di hadapanmu. Allahu akbar. Hebat. Hadis ni sangat hebat. Saya selalu sebut. Kan kalau siapa yang perasan, saya selalu baca hadis ni. Ifazillah hayafazka jagalah Allah, Allah akan menjagamu. Jagalah Allah tunaikan hak Allah beriman kepada Allah sembah Allah taat perintah Allah tinggalkan larangan Allah. Bumi dan seluruh isinya milik Allah Allah yang ciptakan. Maka Allah berhak untuk mengaturkan segala bentuk syarat segala bentuk peraturan bagi bumi dia ni. Allah ciptakan kita. Allah memang berhak sepenuhnya untuk letakkan syarat, untuk letakkan undang-undang yang perlu kita ikut. Masya-Allah bagi kamu wahai wanita ada undang-undangnya bila kamu nak keluar daripada rumah bila kamu bergaul dengan suami bila kamu sekian-sekian ada batasan-batasannya dan segala peraturan kalau kita tanya kenapa sekolah ada banyak peraturan ah pakaian kena gini tak boleh pakai macam ni ada waktu sekolah kan tujuh setengah kena masuk lepas tu ada peraturan kena beratur lepas tu pukul berapa ni kita akan sebut Uh, untuk membentuk disiplin untuk kebaikan pelajar-pelajar. Sama juga siapa kerja syarikat mana ada syarikat tak ada peraturan. Mana ada syarikat tak ada peraturan. Okey syarikat ni tak ada peraturan. Nak datang pukul berapa datang. Nak pakai macam mana pakai. Buatlah kerja macam mana pun. Cukup bulan kamu dapat gaji. Lepas tu pekerja datanglah pukul sebelah. Bos tanya kenapa? Tak ada peraturan kan? Pukul sebelah masuk. Pukul sebelah balik. Eh dia nak balik. Dah tak ada peraturan. Manusia memang perlukan peraturan. Masya Allah. Kalaulah kita bos syarikat, ada pekerja hari-hari masuk pukul 11, kan pasca pukul 8 kena masuk pukul 11, ini hak saya sebagai manusia. Hak asasi saya sebagai manusia, saya berhak untuk menentukan pukul berapa untuk saya datang. Oh, dia cakap macam tu, kita bos, kita pun apa lagi, guna hak kita jugalah. Okey, saya sebagai majikan dan pemilik kepada syarikat ni, saya gunakan hak saya untuk pecat awak sekarang juga. Ha, kalau macam tu macam mana kita? Eh, mana boleh? Dah dia yang memiliki. Subhanallah. Sebab itu ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hadis Kursi Allah berfirman, barang siapa yang tidak redha dengan segala ketetapanku dan segala hukum hakamku maka carilah tuhan selain daripada-ku subhanallah hadis nabi hadis kursi hadis kudsi hadis kursi ni firman Allah Allah berfirman barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku dan juga hukum hakamku maka carilah tuhan selain daripada-ku seolahnya Allah enggan mengakui bahawa kita adalah hambanya dan kita tahu tiada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Sebab itu Allah berhak ke atas kita. Allah buat apa tu adalah untuk kebaikan kita. Sekuat mana kita nak masuk syurga Allah, Allah lebih kuat nak masukkan kita ke dalam syurganya. Sekuat mana kita nak syurga Allah. Nak syurga, bayangan syurga, isonoknya masuk syurga, minta doa masuk syurga. Tapi kita taklah kuat sangat berusaha untuk syurga sebagaimana berusaha untuk kaya berjaya di dunia. Subhanallah. Kita memang nak syurga tetapi usaha kita tak begitu kuat. Kita takut neraka tetapi kekuatan untuk meninggalkan maksiat tak kuat musim-musiman. Masya Allah, Allahu Akbar. Kita perasan benda tu. Sebab itu sekuat mana kita nak masuk syurga, Allah lebih kuat nak masukkan kita ke dalam syurganya. Lalu Allah ciptakan kepada kita, kepada manusia, kepada hamba yang dia sayang ini peraturan. Kamu follow syurga. Kamu ingkar, Allah dah beri amaran tentang neraka. Na'udzubillah min zalik. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut dalam hadis kursi yang kita bacakan tadi, kita faham antara tugas dan tanggungjawab kita adalah mentaati perintah dan meninggalkan larangan. Jadi Allah Subhanahu Taala sebut dalam hadis ini, ifazilah If tajidu tujahka. Kalau kamu menjaga hak Allah, kan peraturan-peraturan Allah dan sebagainya, kamu akan dapati Allah di hadapanmu. Siapa yang ada Allah di hadapannya ataupun sentiasa bersama dengannya, sudah tentu tidak ada siapa yang boleh memberikan ancaman kepadanya. Allahu Akbar subhanallah. Sebab itu sambungan hadis ini seterusnya. Iza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu nak minta sesuatu, minta dengan Allah. Wa iza sta'anta fas'ta'in billah. Kalau kamu perlukan pertolongan, minta tolong dengan Allah. Mulalah orang tanya. Tak boleh minta tolongan manusia ke? Minta tolongan suami, bang, tolong ambil air. Nabi SAW bersabda. Lias ala ahadakum merabah wajah tahu hatta ya milh wajah hatta salahu syiak syis nak lihi izan Bermaksud hendaklah kalian berdoa dan meminta kepada Allah segala hajat. Hatta jika meminta garam atau tali kasutnya apabila terputus. Subhanallah. Sahabat-sahabat, antara yang sepenuh saya baca syarah kepada hadis ini, kenapa Rasulullah pesan garam pun minta dengan Allah. Kalau tuan-puan sekian terputus garam dekat rumah, minta dengan siapa? Saya cakap jujur ah. Ha? Saya pun minta suami. Saya kata, bang garam habis tolong beli. Hmm. Ataupun suami ada rumah bang bang garam habis ni nak masak beli jap. Kalau ada orang ada anak besar suruh anak kan. Siapa yang guna rider suruh rider elo elo garam habis hantar garam ke rumah. Maksudnya di sini bukan tak boleh kita minta dengan manusia, minta tolong belikan dan sebagainya. Tetapi garam antara sumber yang sangat murah yang tak pernah habis. Maksudnya garam garam ni bila dia daripada bukit kan. Dia ambil dia ambil soalannya dia tumbuh balik. Tak pernah habis. Gali-gali ambil-ambil ada lagi, ada lagi, ada lagi. Subhanallah. Sunnah Nabi kan Nabi garam sikit pada lidah. Seolahnya nak mengajarkan kepada kita Masya Allah Bila kita perlukan apa-apa Minta dengan Allah dulu Garam kita habis Ya Allah, garam habis Ya Allah, berikanlah kepada ku garam Ya Allah Lepas tu minta lah dengan suami Bang, bang, tolong beli garam kejap Suami, insya Allah, insya Allah ya, insya Allah Suami biasanya susah Nak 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 mengejut-ngejut ni Orang lagi kadang tak suka mengejut-ngejut kan Kenapa tak bagi tahu awal-awal garam Takkan orang tak perasan garam dah nak habis Dah habis ni baru suruh Lepas tu nak saya lagi mengejut ha, Ini contoh suami lain ya Suami di Zimbabwe ya, bukan suami kita ya tapi setengah orang lelaki memang tak suka kalau mengejut-ngejut ni. Kan? Dan dan nak suruh saya keluar. Eee, masak je lah apa yang ada. Ha, macam tu kan? Saya tak perasan. Ha, kalau suami tu pandai menjawab, takkan tak perasan. Garam dah habis. Sama semalam takkan tak perasan nak habis. Ha, dah habis suruh. Ha. Tapi mudah-mudahan ya. Ya Allah, garam dah habis. Ya Allah, permudahkanlah. Ya Allah, aku perlukan garam. Ya Allah. Sawa, so, bang-bang tolong jawab bang garam habis minta maaf sangat. It's okay darling. Whatever. Ha, apa lagi? Ada apa-apa lagi? Eh, okay pula dia ya. Ha. Maksudnya bila kita minta sesuatu dengan Allah, Allah permudahkan kita dapat. Sebab bagi orang, takkanlah garang pun nak minta dengan Allah. Kan kalau kita fikir logik, ya Allah berilah garam. Bukan kita tak ada duit, Garam RM1 lebih je, RM2 lebih je. Bukan soal duit ke tak, tak ada duit. Tetapi kalau Allah tak izinkan kita dapat garam, tetap tak dapat. Walaupun kita sehat, walaupun kita ada duit, walaupun subhanallah. Na'udzubillah kalau Allah tak izinkan pergi beli garam, accident. Tapi bukan accident teruk lah ya, accident. Tak sampai juga garam tu. Masya Allah, Allah wa akbar. Subhanallah. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan sekalian, saya kadang lah bukan selalu tapi bagusnya selalu. Anak nak aiskrim. Anak nak aiskrim. Umi nak aiskrim nak sikit. Doa dulu, minta dengan Allah dulu. Kita kata minta dengan Allah dulu, dia, dia pun doa. Ya Allah, nak aiskrim. Mai Sarah nak aiskrim. Ni cerita anak saya masa kecil kan. Ya Allah, Sarah nak aiskrim. Budak-budak kan, dia tak ada lah ya Allah. Ya Allah, Sarah nak aiskrim. Mak minta gitu kan. Lepas dia doa tu, lepas tu dia pun pergi buka pintu rumah. Dia buka. Tak ada pun askrin mummy. Allah tak hantar pun askrin. Ha, dia, dia tanya, budak-budak kita nak tanam akidah kan? So, saya kata sabar. Kita kan kalau minta sesuatu kena sabar. Nanti Allah bagi. Okey. Sekarang ni macam mana ni? Kita nak bagi kefahaman pada anak. Nak sesuatu minta dengan Allah. Yelah lepas hari ke lepas dua hari ataupun petang tu kita kan keluar. Kita keluar lepas beli askrin. Kita pun bagi. Ha, ini doa Sarah kan nak as krim Tapi Umi yang bagi bukan Allah yang bagi. Allah yang izinkan. Rezeki ni Allah yang bagi. Allah yang bagi Umi boleh bawa kereta pergi beli askrim. Subhanallah. Masa Umi ambil lesen tu sebab Allah bagi kebijaksanaan Umi pandai jawab. Lepas Umi semua ni sebab ada orang tak boleh jawab tak lulus lesen sampai sekarang. Ha, macam tu kan. Kita kaitkan tu semua Allah yang bagi. Jadi Umi boleh bawa kereta Umi pergi beli tu. Allah yang bagi. Dengan berkat doa sarah nak askir. Allah mudahkan Umi pergi selamat, balik selamat. Ha, kaitan tu. Satu Nabi kata walaupun meminta garam, minta dengan Allah. Maksudnya di sini, pertama yang kita buat, minta dulu dengan Allah. Masya Allah. Muslimi muslimat. Ini satu ilmu yang sangat mahal. Siapa yang selalu minta dengan Allah, sebenarnya dia banyak borak dengan Allah. Dia banyak bercakap. Kita ada dua orang anak, contoh kan, dua orang anak. Ada seorang ni asyik nak telefon je. Assalamualaikum Umi, Waalaikumsalam. Kenapa? Orang nak pergi kelas ni Umi, Umi doakan dia. Ya? ya Umi doakan, kelas berjalan lancar. Ini, ini. Lepas dua jam, Assalamualaikum Umi. Ah, ya, orang dah pergi kelas dah Umi, tadi tak apa faham lah, Umi doakan faham. Yelah Umi doakan. Orang nak pergi makan ni Umi, Umi doakan kita ya. Ya Umi doakan. Kejap telefon, kejap telefon bila terlalu banyak memanggil kita, kita selalu ingat. Ada pula seorang anak, seminggu sekali pun payah nak telefon. Sampai bila anak tu telefon, ingat juga dekat Umi. Ya. Ha. Kalau yang seminggu sekali, kita pun kurang. Banyak kita calling-calling Allah. Banyak kita panggil Allah. Sikit-sikit. Ya Allah, sepahnya rumah ni, Ya Allah. Tolonglah aku nak ngemar rumah. Sebab apa? Nabi pesan, bila kamu nak sesuatu, minta dengan Allah. Bila perlukan pertolongan, minta tolong dengan Allah. Sikit-sikit calling, sikit-sikit calling, sikit-sikit mengadu, sikit-sikit sebut nama Allah, sikit-sikit. Ya Allah nak masak, Ya Allah, pemudahkanlah, Ya Allah. Masya Allah. Ya Allah sangat baik. Tapi nak sebut, walaupun kita ni sombong dengan Allah. Kita ni tak selalu sebut nama Allah, tak selalu minta dengan Allah. Allah tetap bagi, Allah tetap bagi tapi dengan kita ubah kaedah dan cara selalu minta dengan Allah, Allah bagi berganda. Kita dah banyak dah mudah hidup kita, rasa semalam hidup pun okey je, tak ada susah pun. Tapi siapa yang selalu minta dengan Allah berganda mudah kehidupan dia. Sebabna sebab itu hidup ni bukan tentang susah ke senang ke hidup, tapi soalnya kita ni hidup ada ada talian hayat dengan Allah ketidak. Masya-Allah Allahu Akbar. Okey sambungan hadis ini Nabi kata sesungguhnya sekiranya seluruh umat berkumpul seluruh manusia berkumpul untuk memberikan manfaat ataupun kebaikan kepadamu. Berpakat semua manusia nak berikan sesuatu kebaikan untuk kita maka Allah kata Nabi kata kamu tidak akan mendapatkannya kecuali dengan izin Allah ataupun dengan ketetapan Allah. Dan jika manusia berkumpul semuanya untuk beri keburukan kepada kita, untuk jatuhkan kita, Nabi kata tidak akan berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Pena telah diangkat, lembaran kertas pun telah kering. Maksudnya suatu perkara telah ditetapkan oleh Allah. Sebab itu sebenarnya inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesukaran itu adanya kemudahan. Bukan selepas susah adanya mudah. Bukan selepas tapi ia datang beriringan. Sebab itu orang yang contohnya kan saya diuji dengan COVID tapi Alhamdulillah jiran-jiran membantu. Nampak tak? Dalam kesukaran ada kemudahan. Saya hari tu kereta tepi jalan pancit tayar tapi Alhamdulillah dah waktu yang sama kami masa tu dah makan. waktu yang sama masa tu kalau kita perasan sentiasa bersama bahkan dalam kemudahan pun ada kesukaran Janganlah kalau kita dengar apakah rahsia kejayaan? Hmm begini semua. So, Okey Dalam kejayaan tu ada kesukaran. Kalau kita tengok ada orang tu ri seronoknya kehidupan dia kaya raya. Tu apa sekarang orang miskin seraga orang kaya seraga Orang miskin ada ujian, orang kaya ada ujian. Masya-Allah Allahu Akbar, subhanallah.